Hai guys, dan selamat datang kali ini bersama saya Fazli dalam acara Mobile World Congress 2018. Dan di tangan saya ini terdapat telefon Essential Phone PH1. Dan antara yang menarik, telefon ini menggunakan rangka titanium lagi tahan daripada aluminium alloy. Pada bahagian belakang menggunakan ceramic back yang sangat jarang didapati pada mana-mana telefon pada masa sekarang. Skrin pada bahagian hadapan dilindungi oleh Gorilla Glass 5 sebesar 5.71 inci skrin, IPS LCD serta pada resolusi Quad HD. Dan pada skrin ini juga terdapat notch yang sangat unik ataupun sangat kecil yang digunakan untuk meletakkan 8MP kamera. Menggunakan dual kamera 13MP RGB dan 13MP monochrome pada aperture f1.9 serta dapat menangkap true monochrome mode. Sensor ini juga mampu merekod 4K video pada 30fps dan NTP sehingga 60fps. Dan pada bahagian hadapan terdapat 8MP dapat menghasilkan imej yang cukup baik serta mampu merekod 4K video yang mana kita jarang sekali melihat 4K video pada kamera hadapan. Operating systemnya menjalankan Android 7.1 Nougat dan spesifikasinya pula Snapdragon 835 digabungkan bersama 4GB RAM, storan sehingga 128GB, ultra fast speed 2.1, jadi slot micro SD card di sini dan antara yang menggunakan Bluetooth 5.0 dan sayangnya tiada 3.5mm headphone jack. Pada bahagian bawah ini terdapatnya pembesar suara, USB-C untuk pengecasan, bateri sebesar 3040mAh serta menyokong quick charge daripada Qualcomm. Jadi itu sahaja daripada saya Fazli Halim di MWC 2018. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.